Nah, minum kan ya? Terima kasih, Dinda. Anaki, sudah ibu beritahu, jangan diusik barang itu. Kenapa kau degil, nak? Kau degil, Anaki? Bapa tak sangka kau berperangai seperti ini. Perangai kau saling tak ubah seperti ibu kau. Kanda, kau anggap diriku sebegitu. Apa aku cukup tidak bagus di mata kau? Sekarang, aku sudah mengerti. Anaki, mommy say don't run, right? See what happened? Anaki, say sorry to mommy. Never mind, daddy. My dear, you must be hungry, right? You want to eat? I can cook for you. What do you want to eat? Pak Mat Western. Pak Mat Western. Okay, okay, come. Let's go. Oh my dear, it's okay. Eh, Daddy pun nak tau. Kongsi syawal Pak Mat Western memang berbaloi. 3 pek kambing ni RM99 je. Kongsi dan raikan syawal kali ini bersama keluarga tersayang.